parti suka fitnah tak perlu diundi. Menarik kenyataan pemimpin PAS yang dua kali kalah dalam kes beliau memfitnah naib Presiden Amanah, Datuk Seri Mujahid Yusof, menjual aset tabung haji kepada bukan Islam baru-baru ini. Ustaz Ahmad Jusuki Abdul Rani dilaporkan berkata, individu yang menyebarkan fitnah tentang parti lain dan mengeluarkan kata-kata kesat semasa berkempen tidak layak diundi sebagai pemimpin. Semua pengundi sekarang berpelajaran. Jadi siapa yang suka memaki dan mencaci tidak perlulah pilih parti tersebut. Demikian juga parti yang membawa fitnah dan tuduhan serta penipuan kepada masyarakat. Contohnya manifesto yang menipu. Katanya seperti dipetik bernama 17 Oktober 2022. Kebetulan beliau menyebut mengenai manifesto yang menipu. Jom kita lihat manifesto PAS pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu. Untuk Adil, pakatan harapan mentadbir negara ini selama 21 bulan 2 minggu. Pas bersama AMNO, Bersatu, GPS, STAR dan PBS menguasai Putrajaya sejak 1 Mac 2020 sehingga parlimen bubar pada 10 Oktober lalu iaitu 31 bulan 1 minggu. Jom kita lihat, selama itu adakah pas menunaikan janji mereka dalam manifesto pilihan raya umum ke-14? PAS menggariskan manifestonya dalam sembilan teras pembentukan Malaysia Sejahtera. Tak salah nak tulis berapa banyak teras pun. Namun dalam kes teras PAS ini, tidak ada bukti bahawa sembilan teras itu diikuti dengan rancangan yang memanfaatkan rakyat. Kita ambil beberapa contoh. Teras 3. Pemberdayaan rakyat untuk meredakan kesan peningkatan inflasi dan kenaikan kos sara hidup. Dalam hal ini PAS sebagai kerajaan tidak tahu bagaimana menangani kadar inflasi yang mencanak naik yang hari ini ia mencatatkan 4.7% manakala kadar inflasi makanan pula 7.2% menurut tradingeconomics.com. Teras tiga, tiga ialah menurunkan tarif elektrik untuk rumah kediaman dengan kadar antara 5 hingga 10 peratus berdasarkan jenis-jenis rumah kediaman. Apa yang rakyat dapat ialah tarif elektrik dinaikkan. Teras empat, pengurangan jurang agihan pendapatan dan kekayaan ekonomi antara kawasan bandar dan luar bandar. Inilah teras yang pemimpin PAS terlibat langsung sebagai Timbalan Menteri Pertanian dan Asas Tani iaitu Datuk Nik Muhammad Zawawi Saleh. Dalam manifesto ini, teras empat, tiga ialah merangsang pelaburan dan penyertaan sektor swasta secara besar-besaran untuk mengembangkan sektor pertanian dan industri asas tani demi menjamin keperluan bekalan makanan sekaligus mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan berasaskan sektor ini di luar bandar. Apa yang beliau lakukan apabila harga ayam dan telur terus naik? Salahkan Brazil kerana naikkan harga jagung. Bagaimanapun, pemberian subsidi sebanyak RM729 juta ringgit kepada penternak ayam melalui skim kawalan harga maksimal yang dilaksanakan pada 5 Februari 2022 hingga 5 Jun 2022 gagal kerana kerenah birokrasi dan akhirnya dihentikan. Sebaliknya, harga siling ayam dinaikkan kepada RM9.40 sekilogram. Teras enam, pengharmonian sistem perundangan dan tadbir urus negara selaras dengan kehendak syariah. Dalam teras ini, PAS juga gagal walaupun slogan Islam memimpin menjadi kebanggaan parti itu. Teras 6.2 iaitu meluluskan pindaan Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 atau Akta 355 ke arah memartabatkan syariah dan menaik taraf mahkamah syariah. PAS masih krip-krip. Sementara itu bagi teras 6.3 meminda akta-akta yang bertentangan dengan konsep keadilan Islam dan yang menafikan hak-hak rakyat antaranya SOSMA dengan menghapuskan peruntukan-peruntukan yang menzalimi rakyat, PAS bertindak sebaliknya apabila menyokong kerajaan mengekalkan subsection 4 kurungan Akta Kesalahan Keselamatan langkah-langkah khas 2012 SOSMA digunakan untuk menahan mereka selama 28 hari. Dalam manifestonya, PAS juga menjanjikan 20 tawaran utama. Tawaran kedua PAS ialah melupuskan hutang peminjam-peminjam PTPTN. Menghapuskan hutang peminjam PTPTN yang sedia ada bagi meringankan bebanan anak muda sebagai satu inisiatif permulaan ke arah memberikan pendidikan percuma. Tiada pelupusan hutang PTPTN yang dilakukan oleh PAS. Sebaliknya, mereka pula mendakwa Kerajaan Pakatan Harapan berjanji untuk menghapuskan hutang PTPTN. Sedangkan tidak ada janji sedemikian dalam dokumen manifesto PH 2018. Bagi tawaran ke-6, PAS berjanji memberikan bantuan pembelian kereta pertama di bawah 1,300cc atau 1.3 liter. Ada siapa yang sudah menerimanya? Tawaran ke-14 ialah membasmi kemiskinan. Ini merupakan janji yang umpama menanam tebu di tepi bibir. Menurut Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin, pendapatan purata isi rumah pada 2020 mencatatkan penurunan 10.3% iaitu RM7,089 berbanding RM7,901 pada 2019. Rakyat semakin miskin adalah akibat pandemik COVID-19 yang menyebabkan 20% M40 beralih kepada di P40 jangan lupa berskongkol dengan bersatu AMNO, GPS dan parti di Sabah untuk membentuk kerajaan menerusi pintu belakang di saat negara sedang diserang COVID-19. Namun kegairahan pemimpin Perikatan Nasional yang PAS menjadi ahli ingin merampas Sabah menyebabkan tumpuan kerajaan tebuk atap beralih ke negeri berkenaan. Pemantauan dan kawalan serangan COVID-19 terabai. Akibatnya COVID-19 menjadi pandemik yang semakin menular. Pemimpin PAS yang hari ini masih meratik bahawa manifesto Pakatan Harapan tipu. Sila lihat diri di cermin manifesto siapakah yang menipu jump channel setuju parti suka fitnah tak perlu diundi mencari maklumat dan berita politik yang bebas kupasan yang tepat panas dapatkannya secara eksklusif hanya di jump channel komitmen kami kertasan berita Isnin hingga Jumaat. Bola bicara dan isu semasa kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.